لم القرآن داتوك حجي سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar yang dimuliakan Allah sekalian, kita masih lagi membincangkan ayat ke-10 dan 11 dari surah Luqman. Bagi kalian yang memiliki tafsir Ibnu Katsir, tolong buka pada muka surat 270, jilid yang ke-7. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa batha fiha min kulli dabba wa anzalna minas samaa'i ma'an fa anbatna fiha min kulli zawjin karim. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل menciptakan langit dan petiang yang kamu perhatikan dan dia meletakkan gunung ganang di permukaan bumi supaya bumi itu tidak menggoyangkanmu dan menyebarkan padanya segala macam jenis binatang dan kami turunkan air hujan dari langit lalu kami tumbuhkan padanya segala macam tumbuh-tumbuhan yang baik inilah ciptaan Allah maka perlihatkanlah olehmu kepadaku apa yang telah diciptakan oleh sembahan-sembahanmu selain Allah. Sebenarnya orang-orang yang zalim itu berada dalam kesesatan yang nyata. Di sini Allah menyebut perkataan hadza khalqullah fa'runi Fa madza khalaqal allaziina min duni. Telah kita pelajari bagaimana iltifat ini peranannya adalah untuk memberikan penekanan. Wa anzalna kemudian datang hadza khalqullah fa'runi Fa madza khalaqal allaziina min duni. itu beralih kepada bentuk kalimah orang ketiga, dhamir ghaib ila mim mutakallim sebagai satu bentuk pengagungan dan telah saya jelaskan kepada tuan-tuan bagaimana Allah menurunkan hujan ni dengan perintahnya kepada para malaikat yang bawa hujan mana turun rahmat daripada Allah SWT ni datang daripada zat yang maha agung itu perintahnya kemudian kerja menurunkan hujan itu dilakukan oleh malaikat-malaikat yang membawa tugasan tanggungjawab itu bila kita pelajari uslub Al-Quran maka perkataan-perkataan yang -perkataan menunjuk kepada azamah ini berlaku bukannya penyertaan seperti yang difahami oleh sebahagian pada orientalis yang sengaja mewujudkan satu wacana yang tidak benar terhadap Al-Quran mengatakan bahawa di sini menunjuk kepada Tuhan yang berbilang-bilang di sembah disembah oleh orang beriman bukan begitu maksudnya kerana bahasa Arab ini dia ada seni dia sendiri Itu bila kita pelajari dia surut balaratul Quran ada berbagai perkara yang kita dapat fahami dengan kaitannya dalam bahasa Melayu pun ada arahan datang daripada orang atasan kami telah buat keputusan maka ini adalah salah satu daripada pendekatan dalam semua bahasa di dunia yang telah kita pelajari makna dia surut majasnya dia surut hakikinya baik jadi bila Allah Taala menyebut perkataan di sini hadza khalqullah faruni fa madza khalaqal ladina min duni kata Tahir ibn Ashur dan tafsir yang menarik itu Tahir wa Tanwir wal itian bihi mufradan bita'wil madhkur wal intiqal minat takallum Ila ghaibah fi qawlihi khalak Allah iltifatan li ziyadati tasrih bi anna li khitab warid min janibillah bi qarinati qawlihi hadha bahasa Arab ni keunikannya bila kita meneliti maka arahan perintah hadha khalkullah tunjukkan kepada dan bahasa Arab pun telah diterangkan kepada tuan-tuan masa kita belajar juz amma lagi bila penyebutan perkataan ra'a alam tara tara ni ru'ya kata ra'a ah dan basarab ni kadang-kadang dia merujuk kepada ilmiah kadang-kadang merujuk kepada basariah telah saya terangkan kepada tuan-tuan kalau dalam bicara kita fanzur maza tara dan nazara perkataan ra'a ah pula selepas itu bagaimana maksudnya kebanyakan yang warid dalam Quran ataupun dalam penggunaan bahasa Arab bila menyebut perkataan ra'a ah ni fa'aruni tunjukkan kepadaku di sini merujuk kepada maksud ru'yah ilmiah dia adalah pengetahuan sebenarnya macam kita cakap kepada sama kita pun kadang, kadang kita kata awak nampak tak awak nampak tak nampak bagaimana ni nampak melihat secara fizikal ke ataupun faham kadang-kadang perkataan nampak yang kita gunakan itu menunjuk kepada awak faham tak nampak tak bagaimana tindakan saya ni macam kita tengok tindakan pula tindakan adalah benda yang bersifat abstrak maka demikian juga bila penggunaan Quran bila Fa'aru ni beritahu kepada aku dan di samping itu boleh juga membawa maksud tunjukkan kepada aku kedua betul tapi penggunaan yang banyak dalam Quran bila menunjuk perkataan Ra'a ni biasanya menunjuk kepada ilmiah kata Syekh Tahir Ibn Ashur jadi fa'ata'ayan an'ikuna fa'aru ni tahakuman ya'anahum la'yumkin lahum an'yuka Subhuanallah. Ziarah telah akan الامر مستعملا في التعجيز. Ni dalam bahasa Arab dia menuju kepada satu sub tahakkum sebenarnya. Tahakum apa? Sarkastik. Kamu mampu tak buat selai daun yang jatuh, yang gugur kekeringan itu. Usahakan pokok yang hidup, daun yang kering tu pun kamu tak akan mampu untuk membuatnya. Maka inilah dia pendekatan Quran bila Allah SWT memberikan ingatan, cabaran kepada puak, golongan mereka yang zalim ini yang menyembah selain daripada Allah SWT datang peringatan dan telah contoh saya berikan kepada tuan-tuan bila Allah menyebutkan satu lagi bentuk amaran dan juga peringatan tegas bahkan kecaman bali zalimu fi dhalalim mubin orang yang zalim ini yang degil ini yang kafir ini selepas tidak menggunakan akalnya berada dalam kesesatan nyata kalau dia sesat seorang diri tak mengapa tapi dia sesat dengan membawa manusia untuk melakukan kesesatan itu juga contoh yang telah saya bagi kepada tuan-tuan kata doktor Hatib Nabulusi dalam tafsir ini bila berjalan waktu malam menaiki highway itu kita lihat signboard yang ada terang menunjukkan kepada kita jarak arah yang betul kalau silap tempat yang kita nak tuju tak mengapa lah leka-leka keluar highway dan buatlah u turn senang begitu kan tapi ini tidak dia keluar daripada highway dan lalu jalan yang penuh dengan kegelapan itu mendedahkan dia kepada bahaya mungkin jatuh dan longkang sungai dan sebagainya kegelapan jalan pun kita tak nampak apa tak ada kompas pula tu inilah dia yang dimaksudkan oleh Allah SWT salah satu maksud bali zalimun fi dhalalim mubin contoh-contoh yang kamu lihat depan mata yang Allah kemukakan zaujin karim yang telah kita bincangkan dalam ayat yang lalu bagaimana tanaman yang Allah jadikan duduk mengkaji sebatang pokok dengan bunga pun dah memadai untuk timbul dalam diri kita. Azamatullah kehebatan Allah SWT. Ini akan mula kalau kita melihat satu taman, satu kawasan tasik dengan ikannya. Subhanallah ikut kajian dalam sungai yang besar di Brazil itu, Amazon itu. Bahkan sehari, saintis menemui serangga yang baru yang mereka tak pernah rekodkan pun. Berapa juta, berapa ratus ribu spesies yang ada. Maka, mampu tak kamu menciptakan binatang yang kerdil yang kecil seperti itu, makannya, kehidupannya, perkembangannya, pembiakannya. Itu satu topik yang sangat luas. Tapi tapi bila Allah kemukakan contoh-contoh yang semikian pun kamu tak mampu untuk menandinginya. Maka maksud yang dikehendaki Allah Alam dalam ayat ini orang musyrikin berada dalam dalalim mubin maknanya al-kufrul fazi' al-kufrul fazi' bermerti satu kekafiran yang sangat tidak masuk akal dan sangat pelik ada kalangan mereka ni yang menjadikan haiwan tertentu seperti lembu itu untuk sembahannya di manakah akal di manakah tempat berfikir kata Syekh Abdul Hasan Ali Anadwi dan buku beliau yang pernah saya bawakan kepada tuan-tuan mazhab khasir al-alam min hitam. Muslimin di benua India itu mempunyai ratus juta Tuhan yang disembah termasuklah kemaluan orang lelaki pun menjadi sembahannya kenapa kan itulah sumber kehidupan bagi mereka yang menjadikan kehidupan memulakan kehidupan itulah auratnya kemaluannya orang lelaki la ilaha illallah muhammadur rasulullah dzalika dhalal wa hal ba'da haqi ila dhalal selepas kebenaran menggunakan akal ni dengan panduan wahyu menjadi kena hati tenang kalaulah kamu masih tidak mampu menggunakan akal itu ada tak selepas kebaikan-kebaikan ditawarkan ini tunjukkan diterangkan ada tak selepas itu masih lagi kebenaran yang kamu sangkakan kamu tidak akan menemuinya sama sekali jadi muslim-muslimat yang dan dikasih sekalian dalam tafsir Nazmul Durar mengatakan penyebutan nama Allah SWT yang dapat kita lihat dalam ayat al kaitannya dengan ayat sekarang ini iaitu Wahual Azizul Hakim yang telah kita belajar di perkataan Izzah dan juga Hikmah maknanya ketentuan Allah dalam pemberian hidayah ini adalah satu benda yang bila kita berada dalam nikmat berada dalam hidayah berada dalam kehidupan yang terbimbing dan terpimpin kita kena banyak bersyukur kepada Allah Ayat ini mempunyai kaitan dengan perkataan ihsan, muhsinin yang kita telah pelajari daripada awal surah ni lagi Maka datang ayat berikut yang akan kita lihat hikmah yang Allah berikan kepada Luqman Bahawa hikmah ni salah satu maksudnya bila Allah berikan hidayah itu kepada seseorang menjadikan dia beramal saleh, kehidupannya terpandu Maka sampailah dia selepas mujahadah kepada peringkat muhsinin yang sifat ihsan yang telah kita pelajari beberapa kali sebelum ini Anta'budallah ka'anaka tarahu fa'ilam takun tarahu fa'inahu yarak Maknanya yang meletakkan satu ibadah yang dilakukan itu dengan penuh keyakinan bahawa ia dipantau dilihat oleh Allah SWT perhatikan ya bahawa keperkasaan dan juga kebiasaan Allah ni menyebabkan sebahagian manusia mendapat hidayah daripadanya itu merupakan pilihan daripadanya maka takdir yang ada dalam hari ini kata Imam Al-Biqa'i di anna adlalnahum bihikmatina wa atayna alhikmata alladhina qabilu ayatina wa ahsanu ta'abuda lana fama abadu sanaman wala malu ila lahwin li anna an li syai'i fi mahalli fa huwa taqrirun li takhsis an nabiy sallallahu alaihi wasallam bi risalah maknanya kehebatan yang ada dalam sebutan kisah daripada awal lagi tentang sifat ihsan kemudian jauhi sifat lahu dan kemudian orang kafir ni telah menzalimi diri mereka sendiri Kena meletakkan satu perkara itu bukan pada tempatnya tidak menggunakan akal yang Allah berikan untuk mencari kebenaran maka ini semua adalah kehebatan Allah SWT dalam ketentuannya ini semua tanpa ada gangguan atau campur tangan ataupun pengaruh daripada mana-mana pihak iaitu golongan yang menerima ayat-ayat kami tanda-tanda anda yang kami utuskan wahyu yang kami turunkan maka mereka telah melakukan ibadah sebaik mungkin dengan kemampuan diri mereka dan mereka tidak menyembah berhala dan tidak pula cenderung kepada perkara-perkara melalaikan maka ini adalah pembukaan kepada hikmah yang akan dibawakan dalam ayat-ayat berikutnya dan ini merupakan satu takrir satu pujian dan pengiktirafan sanjungan terhadap Nabi SAW yang membawa risalah Allahu Akbar ini kaitan yang dibuat oleh Alimah Al-Biqai dalam tafsirnya Nazum Durar bahawa keserasian ataupun keterikatan ayat ini satu sama lain sebuah yang telah kita pelajari dalam mentafsirkan Quran oleh Syekh Abanaka Al-Maidani dalam kawaid Tadabur Al-Amthal Quran bahawasanya manhaj yang menarik untuk mentafsir Quran ini namanya manhaj al syajarah iaitu kita syajir layak kita melihat Quran ini sebagai satu pokok asasnya akidah cabangnya dah hanya ke mana pun ia menuju di angkasa dia tetap menyokong pokok yang dasarnya akarnya yang terpahat di bumi itu adalah akidah maka ini yang dapat kita lihat bila perkataan ini kesesuaiannya dalam kisah yang dibawakan dan akan kita explore lebih lanjut lagi dalam ayat yang berikutnya tentang penganugerahan sifat hikmah kepada manusia namanya Rukmah. Jadi dalam ayat ke-10 dan 11 ni Allah kemukakan bukti dalil petunjuk atas kewujudan Allah SWT yang maha dan hikmahnya dalam penciptaan langit dan bumi dan langit ni pula tiada tiangnya dan Allah menahan dengan kudratnya bahawa ia tidak jatuh penciptaan bumi yang agung dengan gunung ganangnya kemudian tidak bergoncang dengan serinam-serinamnya melainkan dengan ketapan Allah pada waktu yang tertentu dan Allah menjadikan di permukaan bumi ni penghuninya. Sampai ke hari ni manusia masih lagi mengkaji apakah di planet lain ada makhluk lain yang duduk ataupun tidak. Dan Allah telah menjadikan manusia itu begitu ramai penghuninya tapi masih lagi mencukupi rezeki yang diberikan olehnya dengan pokok-pokok yang mengeluarkan hasil. Maka ini semua adalah berbagai bentuk penampilan kekuasaan, kudrat Allah SWT yang maha agung. Dan turunnya hujan yang telah digambarkan dalam ayat ini bagaimana tumbuhnya berbagai pokok yang indah bentuk dengan tanah yang hasilnya produktivitinya buah-buahannya yang manfaat daunnya kadang-kadang akarnya dengan berbagai bentuk herba yang dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka gambaran yang dikemukakan di sini adalah untuk mewujudkan kesedaran diri manusia betapa Allah Subhanahu Wa Taala yang menjadikannya semua maha indah maha berkuasa maha agung maha hebat dia kalau tuan-tuan pergi melancong ke mana tempat sekalipun dalam dunia apa yang tuan-tuan tunjukkan kepada orang lain kita pamerkan dekat media sosial kita masing-masing kan oh cantiknya alam oh cantiknya pemandangan oh cantiknya gunung ganang tuan-tuan perasan tak? ada tak benda lain yang ditunjukkan? cantiknya binatang yang ada kat sini bulu-bulunya ini semua adalah rakaman keindahan yang Allah jadikan maka dibekalkan hati itu untuk berfikir untuk melihat dengan penuh takjub hebatnya eh, alam yang Allah, Allah ciptakan interaksi langit dengan bumi bertemunya langit yang indah yang biru itu dengan langitnya dan ada snow capnya. nanti di bawah dengan pokoknya yang hijau dengan tasik-tasiknya yang indah lepas tu binatang manusia yang hidup padanya satu part sahaja lagi satu bahagian sahaja lagi daripada apa yang kita saksikan ni untuk mewujudkan ini kita pengiktirafan mengatakan haza khalqullah sampai ke tahap ini kelebihan yang ada pada si mukmin Iaitulah dia mengetahui ini semua ciptaan Allah SWT jadi tuan-tuan yang boleh kat Allah sekalian kemudian dalam apa yang boleh kita pelajari min fawa'ilil ayat daripada kehebatan ayat-ayat yang telah kita bacakan ini, ayat 10-11 Allah menegaskan kuasanya yang maha mencipta bahawa semua yang disebutkan itu dapat disaksikan secara langsung jadi contoh-contoh yang saya kemukakan tadi kita pergi bercuti di mana tempat dan dunia pun ke Kundasang ke ke Bandung ke ke Thailand ke Eropah ke, ke India ke, ke China ke semua yang akan akhirnya menjadi tarikan dan sebutan dan gambaran yang kita pamerkan pada orang adalah keindahan ciptaan yang Allah jadikan. Maka bersyukurlah menjadi orang beriman. Kan itu antara doa yang selalu kita ucapkan. Alhamdulillah bini amatihi tatimu salihat dengan hidayah daripada Allah syukur padanya dengan segala hidayah daripadanya lah. Datang sempurna segala nikmat dalam hidup ini. Baik kita akan masuk ayat ke 12 dan 13 yang boleh akan datang. pengulangan hikmah penceritaan yang Allah kemukakan tentang Luqman langkah pentingnya untuk kita pandukan kepada hidayah yang Allah bawakan ni terutamanya dalam kehidupan yang penuh cabaran pada ini kita merupakan ayah ibu merupakan abang kakak guru pendidik yang punya tugas besar tugas untuk melahirkan generasi maka ini patut mula dengan melihat mereka yang di bawah naungan kita pendidikan yang sewajarnya kita tekankan untuk mereka supaya jadi seindah yang Allah kemukakan dalam ayat-ayat ini wallahu alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam walhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu fikum wassalamu alaikum ورحمه الله وبركاته